lama sakit kena jarum. Berdarah. Cibi. Saya menang mama. Tapi pun kena jarum tu berdarah. Dukung mama. Cibi dukung mama. Cibi dukung mama. Cibi di sini. Boleh cak. Cak tak ada penyakit apa. Oh cibi. Wahid. Ada ligamak ni, dia boleh gapo dah. Wahid dah tak ada nampak gebu, putih, firming and then beranak lepas operation. Lepas operation boleh minum. Lepas tu mungkin you tak pedulilah muka-muka ada aku kisah, tapi memang saya peduli. Cik Bi dah putih.